Awal juga bagi pasukan JDT bermula dari triangle Cabrera, Insa dan juga Guerrera. Pandangan anda? Ya, saya rasa pemain-pemain JDT menafaatkan minit-minit awal perlawanan kerana pasukan Pahang belum lagi bersedia untuk perlawanan ini. Dan akhirnya gandingan antara Nasuk Insa advantage pada keseluruhan perlawanan semasa pertama ini untuk pasukan JDT. Okey, baik. Kalau kita perhatikan juga mungkin masalah di bahagian pertahanan. Kalau kita saksikan man-to-man marking memberikan mungkin kelonggaran yang kalau kita perhatikan bermula Sakan juga mulai gadar di sebelah kiri. Ya, sebenarnya kebijaksanaan Cabrera itu sendiri kerana beliau datang daripada arah belakang dan gadar dapat memberi satu longgan yang baik dan